Seperti keancaman licin dan berbatu yang perlu dilalui sebelum sampai ke puncak gunung tertinggi Asia Tenggara itu. Bagaimana pula Melvin Tong dengan hanya sebelah kaki berjaya melakukannya? Wartawan Hazel Desmond ada berjaya. Berbekalkan prinsip tiada apa yang mustahil dan keazaman membantu kanak-kanak mangsa penderaan, Melvin Tong berjaya menawan puncak Gunung Kinabalu setinggi 8.72 km walaupun tidak sempurna fizikal seperti pendaki yang lain. Dua minggu yang lalu, Melvin dan 36 orang sukarelawan yang lain menyertai program pendakian amal Shelter Home sebagai usaha menuntut keprihatinan orang ramai terhadap mangsa penderaan, terutamanya kanak-kanak. The whole purpose of this tribe is for him to raise awareness. Specifically for abused children. We as Malaysian, we have a responsibility to do something for the children. I mean, it's too late when the news come out and another child died. We must report it, even if we see it or hear it. We must report it immediately. Even make a phone call to the police station or anyone you know around you who you can talk to. Because when you let people around you know about it, then something can be done. Hasil pendakian amal itu, Melvin sendiri berjaya mengumpul dana lebih RM10,000 yang akan digunakan sepenuhnya bagi membiayai proses pemulihan kanak-kanak mangsa penderaan di shelter home. Bagi kakaknya Joanna Tong yang turut menemani Melvin ke puncak Gunung Kinabalu, semangat Melvin memberi inspirasi kepada semua, tidak kira latar belakang dan keadaan fizikal. And while he is coming down, descending from the mountain itself, there are people that he saw.